antara polisi luar pentadbiran presiden Amerika Syarikat Joe Biden ialah rule based order iaitu menyokong semua peraturan dan undang-undang antarabangsa bagi membolehkan dunia mencapai keamanan sejak perang dunia kedua lagi. China mendapat kecaman pihak antarabangsa kerana mengelepekkan undang-undang laut antarabangsa dengan mengadakan garisan nine-dash line di laut China Selatan. Namun, bagaimana pula dengan sikap Amerika Syarikat dan United Kingdom terhadap Diego Garcia di Kepulauan Chagos yang sepatutnya dimiliki negara Mauritius tetapi dijadikan pangkalan tentera milik Amerika Syarikat sejak tahun 1966. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana Diego Garcia menjadi aset penting kepada Amerika Syarikat. Teruskan menonton. Rekod awal sejarah Mauritius menunjukkan bermula kurun ke-10, ia pernah didatangi oleh pengembara Arab Melayu, Portugis dan kemudian menjadi tanah jajahan Belanda pada tahun 1630, Perancis pada tahun 1715 dan akhirnya British pada tahun 1810. Walau bagaimanapun, Mauritius akhirnya mendapat kemerdekaan pada 12 Mac 1968. Sebelum itu, pihak British yang mahu mengekalkan pemilikan ke atas kepulauan Chagos telah membayar lebih 4 juta pound sterling kepada pemerintah Mauritius dan menjadikan Chagos di bawah naungan British Indian Ocean Territory pada tahun 1965. Pada tahun 1966, British dan Amerika Syarikat membuat perjanjian dan Diego Garcia iaitu pulau terbesar di bawah BIOT dipajakkan kepada Amerika Syarikat untuk tujuan pertahanan tentera bagi tempoh 50 tahun. Pada tahun 1968 hingga 1974, seramai 1500 hingga 2000 penduduk asal di situ dihalau keluar oleh British. Diego Garcia kini menjadi pangkalan logistik utama tentera Amerika Syarikat di tengah-tengah Lautan Hindi dan kawasan Bay OT ini tidak diberi akses untuk orang awam termasuk pesawat komersial tidak dibenarkan melaluinya. Bagaimana Diego Garcia dipilih menjadi pangkalan Amerika Syarikat? Selepas tahun 1960-an, bermula fasa kemerdekaan di Rantau Asia dengan Soviet mula cuba mempengaruhi banyak negara yang baru merdeka dan Amerika Syarikat pula menyekat ideologi komunis dari berkembang dengan campur tangan di rantau Asia Pasifik. Namun penyebab utama Amerika Syarikat memilih pangkalan tentera di Lautan Hindi ketika itu ialah disebabkan perang antara China dan India 1962 di mana India meminta pertolongan ketenteraan dari Amerika Syarikat. Amerika Syarikat menghantar kapal pengangkut USS Kitty Hawk sebagai persediaan menghalang China memasuki Calcutta Namun gejata senjata berjaya dicapai sebelum kapal pengangkut Amerika Syarikat sampai di Lautan Hindi. Pada tahun 1964, setelah tinjauan dilakukan, Pulau Diego Garcia yang terletak sejauh 2139 km dari pesisiran Laut Selatan India ini dipilih atas faktor lokasi yang strategik dan terpencil. Pulau Diego Garcia terletak di tengah Lautan Hindi dengan mempunyai jarak yang dapat dicapai dengan lokasi kritikal seperti Pertama, laluan checkpoints maritim utama dunia seperti Selat Bab-el-Mandib menghubungkan Laut Mediterranean dan Lautan Hindi, Selat Hormuz yang dikawal oleh Iran dan adalah laluan minyak utama dunia, dan Selat Melaka iaitu selat paling kritikal di Asia. Kedua, pelabuhan penting seperti di Guada Pakistan, Hambantota, Sri Lanka dan Kyaukpyu Myanmar. Serta ketiga, 8 degree channel di antara Pulau Minicoy dan Maldives oleh itu, Diego Garcia sangat sesuai untuk dijadikan pangkalan tentera laut Amerika Syarikat bagi menempatkan pesawat peninjau dan pesawat pengebom kerana jarak ke lokasi penting ini tidak memerlukan mereka mengisi minyak. Beberapa operasi serangan yang menggunakan pesawat pengebom Amerika Syarikat dari Diego Garcia adalah Perang Teluk tahun 1991, Perang Afghanistan tahun 2001 dan Perang Iraq tahun 2003. Kemudahan yang dibina di Diego Garcia Diego Garcia adalah karang atol dan merupakan pulau terbesar di Kepulauan Chagos yang mempunyai keluasan daratan hanya 44 km persegi, panjang 60 km dan lebarnya 8 km. Menurut National Geographic Society, atol adalah gugusan terumbu karang yang berbentuk cincin atau serangkaian pulau yang mengelilingi lagun di bahagian tengahnya. Disebabkan kepentingannya, ianya dianggap seperti kapal pengangkut yang tidak boleh ditenggelamkan. Pada ketika ini, Diego Garcia menempatkan seramai 1,700 anggota tentera dan 1,500 orang pekerja awam dari warga negara Amerika Syarikat dan United Kingdom bersama-sama pelbagai kelengkapan tentera termasuk kapal dan pesawat udara. Diego Garcia juga menjadi tempat pendaratan kecemasan bagi pesawat komersial yang dibenarkan terbang melalui Lautan Hindi. Ia juga termasuk dalam 33 kawasan pendaratan kecemasan bagi kapal angkasa, agensi angkasa lepas NASA, walau bagaimanapun belum pernah digunakan untuk tujuan tersebut. Misi utama pangkalan Diego Garcia ialah untuk menyokong operasi ketenteraan di sekitar Lautan Hindi dan Teluk Persia bagi mencapai objektif polisi luar negara Amerika Syarikat. Pangkalan tentera ini dikenali sebagai Camp Thunder Cove, dengan perbelanjaan pembangunan mencapai berbilion dolar. Ia memainkan peranan penting dalam Perang Teluk, Perang di Iraq dan Perang di Afghanistan selain terlibat dengan pergolakan di Syria dan Libya. Pelbagai berita antarabangsa juga menulis tentang peranan Diego Garcia sebagai tempat penahanan dan penyeksaan pengganas seperti Al-Qaeda dan Taliban. Selain itu, pangkalan Diego Garcia juga memberikan servis kepada tentera laut British dan sekutu lain yang melalui Lautan Hindi. Ia juga mempunyai landasan udara dengan pusat kawalan udara ATC sepanjang 3,659 meter mm yang mampu menerima pesawat pengangkut besar seperti C-130 Hercules dan C-5 Galaxy. Terdapat juga banyak fasiliti untuk anggota tentera dan pekerja awam seperti kawasan perumahan, klinik, gimnasium dan pusat hiburan. Usaha China membina jalan sutera laut abad ke-21. Lautan Hindi yang mempunyai kepentingan bagi China kerana ianya adalah laluan perdagangan penting dan China mahu melindungi jalan laut tersebut dari dikuasai pihak lain. Kaedah diplomasi secara agresif menyebabkan pandangan negatif dari kebanyakan masyarakat antarabangsa China tidak akan berkompromi dengan sesiapa yang mencabar keselamatan, kestabilan ekonomi dan tuntutan kawasan termasuk isu maritim. Amerika Syarikat tidak bersetuju dengan tindakan agresif China yang membelakangkan undang-undang antarabangsa. Namun begitu, kuasa barat, Amerika Syarikat dan Britain sendiri melanggar undang-undang dengan menduduki Pulau Diagu Garcia sehingga kini. China pula mengusulkan konsep Jalan Laut Sutra abad ke-21 pada tahun 2013 sebagai strategi pembangunan beberapa infrastruktur penting bagi perhubungan laluan laut antara Asia Tenggara, Lautan Hindi, Lautan Pasifik Selatan dan Afrika Timur. Terdapat kekurangan dari segi pelaburan infrastruktur seperti pelabuhan di rantau Indo-Asia Pasifik dan banyak negara yang bersetuju untuk mendapatkan pembiayaan dari China. Di samping itu, ramai penganalisis yang mempersoalkan tentang cadangan China ini dibuat atas faktor kepentingan geopolitikal dan ketenteraan selain membebankan negara-negara tersebut dengan hutang yang banyak. Pembangunan jalan sutera laut ini mempunyai kepentingan untuk ekonomi dan ketenteraan negara China dan China tentunya akan memperhebatkan lagi keupayaan tentera lautnya supaya dapat melindungi aset dari jauh dan ini sudah pasti menggugat kedudukan pihak Amerika Syarikat. Keputusan Undang-Undang Terhadap Pulau Chagos pada awal tahun 2021, Tribunal Antarabangsa untuk Undang-Undang Laut telah memutuskan bahawa negara Mauritius mempunyai hak ke atas Kepulauan Chagos termasuk Pulau Diego Garcia dan United Kingdom diminta untuk menamatkan pendudukan secara tidak sah di pulau tersebut. Ini berikutan pada tahun 2019, Mahkamah Antarabangsa di bawah PBB mengusulkan bahawa Kepulauan Chagos telah dipisahkan secara paksa dari Mauritius tanpa mempedulikan hak penduduk asal di situ. Kesimpulannya, sejarah tentang polisi luar negara oleh Amerika Syarikat sejak dari Perang Dingin menunjukkan bahawa negara itu mahu mempamerkan kekuatan ketenteraan dengan membina pakalan tentera di seluruh pelosok dunia untuk menjaga kepentingannya. Setelah lima dekad mengambil Kepulauan Chagos dari Mauritius, Amerika Syarikat telah menyambung lagi pajakan dengan United Kingdom dari tahun 2016 sehingga tahun 2036 terhadap Pulau Diego Garcia dan mengenepikan kemahuan penduduk asal untuk kembali ke pulau tersebut. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.